Chong, bil awak ni di bawah RM20. Tak perlulah bayar bil elektrik. Eh, kenapa pula? Kerajaan dah lama bagi rebate elektrik RM20. Sejak 2008 lagi, orang ramai yang bil elektrik rumahnya RM20 dan ke bawah tak perlu bayar bil elektrik. Baguslah kalau macam tu. Rata seramai 1.1 juta pengguna menikmati elektrik cuma setiap bulan di bawah skim pemberian rebate RM20 dan ke bawah dengan bajet kerajaan sebanyak RM147 juta setahun. Gandakan amalan dengan menghayati tazkirah Ramadan bersama Ustazah Dato' Siti Nurbahyah Mahmud. Gandakan pelindungan gigi dengan ubat gigi mikrokalsium Safi. Engkaulah harapanku, kasih sayangku dan juga cahaya hatiku. Itulah cinta luar biasa, Rabi'atul Adawiyah. Bagi Rabi'atul Adawiyah, sepasang matanya tidak pernah kering daripada linangan air mata rindu dan cinta kepada Allah Subhanahuwataala. Dan juga bagi Rabi'atul Adawiyah, apabila mendengar kicauan burung, suara ombak, desiran dedaunan kayu ketika ditiup angin yang kencang, itu semua adalah suara berzikir kepada Allah Subhanahuwataala di hari kematian. Artinya, wajah Rabi'atul Adawiyah umpama pengantin seolah-olah syurga yang sedang menanti. Maniskan iman, maniskan senyuman. Selamat menggandakan ibadah di bulan puasa. Senyuman ikhlas berseri dengan ubat gigi Safi. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir batin daripada 47,000 warga Maybank. Buletin utama 4 Ogos. Anda bersama saya Izwan Azir Saleh dan rakan penyampai. Saya Nurliza Mohd Zain. Kita ke tajuk utama malam ini. Perdana Menteri ajak rakyat terus pertahankan keamanan dan kemakmuran yang dikecapi negara. Surat misteri diserahkan kepada Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ada saksi yang mendakwa bara bunga api dipercayai punca kebakaran kediaman banglo pengasas produk kecantikan Vida Beauty hingga meragut nyawa dua anaknya. Dan ada pula saksi yang mendakwa